Sí, tú, cao. ¿Hay un foto que te busca aquí? ¿El foto? ¿O está acá? ¿De para quién? Ah, tapi tak kawal aku lagi satu lah. Boleh, kau dah tu ke? Tari, kau dah ambil email lah? Dah. Email lu betul dulu boleh. Sama dua hari. Cuba aku pergi sebelah tim lah. Tak payah dari. Tim aku jari. Mati aku. Yellow, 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 yellow. Siri ada titik Azure apa ke? Mari. Tak nak. Oh. Ada 40-40 ada. Ri, kanan. Aku dah cakap 40 ada lagi tu. Tak nampak. Ada dua kiri satu, kiri satu. Datang, datang, satu, dua, tiga. Masih di situ lah. Satu, dua, tiga. Belah kanan eh. Masih di situ. Macam ni. Mati. Sebelah dia caw, dia caw. Datang lagi, datang lagi, datang lagi. Okay, dia caw, dia caw. Dia caw betul. Dekat L, dekat L, dekat L. Dana. Dia pergi B, dia pergi B, dia pergi B, dia pergi B. Kaki dia, kaki dia, kaki dia. B entrance dia tu. B entrance eh. Masih. Dekat B, B dah masuk. Lah. Limau pun tu. Tanya tak ada siapa tengok hari. Ah, dah sampai. Tai. Dah sampai datang pusing-pusing. Dua orang lah. Dua orang lah. Dia patah, dia patah, dia patah. Dia patah balik. Dia patah. Tahu. Dia patah. Okay, sana. Aku tengok belakang. Tak ada. Lab tu. Aku tak ada view lah. Oh, dia lah. Dia low, dia low. Yellow lah tu. Pop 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 pop.
diam dulu. Bapak iya. Pedih dah. Kaku sudah set ah. Bodoh dia. A bomb has been planted. Tak nak point sih. Poti ada ya, poti kanan. Bien, pues. Excellent. Mati ke? Oh, indah. Grand kill. Betul. Ui, bapak ni. Jauh aku. Tunggu tembak. Klik klik klik. Running with my click. Pangang. Poti ada. Poti kanan. Kiri. Bawa bola. Left, left, left. Lap dah masuk eh. Masih. Okay. Ri. B dah masuk lah. Dah mati. Kat mana lagi ni? Entah. Info bodoh Ri. Who? Apa? Tak ada apa. Cakap sekali, malah ulang-ulang. Okay. Cakap sekali, malah ulang-ulang lah, malah lah. Tired ah. Tired of you, you know. Ui, dia goyak. Ui, dia belah.
kau tak suka weapon ni? Kedua 200 D ke? Aku ni orang kena pakai M4 je. Kari, Big Boss. Huh? Big Boss kena pakai M4 je. Mission accomplished. AK kata ni bagus apa? Big Boss dah cakap. Tak ada. Ada top left. Eh, dekat apa? Pokok. Pokok-pokok. Nah, lah. Alah hai. Betul. Cetul. Cetul.